Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa halul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Fa inna khairal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarral umuri muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin fin-nar. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazna idza syi'ta sahla. Allahumma ja'al al-Qur'ana rabi'a qulubina wa nur sudurina, amin ya rabbal alamin. Sesaling rahmati Allah Subhanahu wa taala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, insya-Allah kita akan teruskan lagi perbincangan kita. Surah Yasin. Kita telah masuk ke blok yang seterusnya, blok yang keempat. Jadi alhamdulillah, blok yang ketiga kita dipenuhi dengan ingatan-ingatan, hujah-hujah dan juga ingatan kemudiannya oleh Allah Subhanahu Wa Taala tentang kekuasaan Allah Subhanahu Wa Taala, kemampuan Allah Subhanahu Wa Taala untuk menyiksa manusia dan memberi ganjaran kepada manusia yang patuh, dan menyiksa manusia, mengazab mereka yang ingkar. Ingkar kepada apa? Ingkar kepada peringatan yang dibawa oleh Rasulullah Subhanahu Wa Taala. Akhirnya diingatkan manusia supaya sentiasa tidak lupa azab Allah Subhanahu Wa Taala ini boleh datang pada bila-bila masa dalam berbagai bentuk yang mudah bagi Allah Subhanahu Wa Taala untuk melaksanakannya. Sebab itu orang yang beriman, semalam kita baca ayat surah surah Saba. Allah Subhanahu Wa Taala menjelaskan tentang orang-orang yang hatinya ingin untuk kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala, mempunyai rasa, mempunyai ingatan untuk kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dia sentiasa takut kepada ancaman Allah Subhanahu Wa Taala ini. Dia sentiasa berjalan di atas muka bumi Allah Subhanahu Wa Taala dalam keadaan yang hatinya sentiasa merasa cemas dengan bila masa saja azab Allah Subhanahu Wa Taala ini boleh datang dalam berbagai-bagai bentuk yang akan menimpa diri dia. Semalam kita telah baca pertanyaan Allah Subhanahu Wa Taala, surah Saba ayat 9 kan. Maka apakah mereka tidak melihat langit dan bumi? Afalam yarau ila ma baina aydihim wa ma khalfahum minas sama'i wal ard. Tidakkah mereka melihat langit dan bumi yang ada di hadapan dan di belakang mereka? Jika kami menghendaki, nescaya kami benamkan mereka di bumi, dalam bumi, dan ataupun kami jatuhkan kepada mereka gumpalan daripada langit, kepingan-kepingan daripada langit, bila-bila masa yang mereka
yang Allah Subhanahu Wa Taala hendak jatuhkan azab ataupun hukuman daripada Allah Subhanahu Wa Taala ini. Jadi implikasinya adalah supaya manusia ini sentiasa berjalan di atas muka bumi ini dengan hati yang sentiasa cemas dan takut bila-bila masa saja boleh datang azab ataupun bencana hukuman daripada Allah Subhanahu Wa Taala ketika mana mereka lalai dalam kehidupan mereka. Ini adalah apa yang disebut kemudian Allah SWT tutup blok itu dengan ayat 49. Mereka tidak menunggu melainkan satu teriakan saja yang akan membinasakan mereka ketika mereka sedang berbalah. Berbalah tentang bila akan berlakunya hari pembalasan atau bila akan berlakunya azab Allah SWT ke atas mereka. Ini yang disebut di dalam surah An-Naba, iaitu mereka bertanya-tanya tentang Naba ini, tentang hari yang besar ini. Allah SWT menjelaskan bahawa anin naba'il azim, mereka bertanya-tanya tentang naba'il azim alladhi hum fihi mukhtalifun, itu apa yang mereka perselisihkan. Jadi di sini mereka tidak menunggu melainkan satu teriakan yang akan membinasakan mereka ketika mereka sedang berselisih tentang naba'il azim ini, bila akan datangnya hari yang dijanjikan Allah Subhanahu Wa Taala ini. Akhirnya mereka tidak ada kuasa untuk membuat satu wasiat pun, sebab mungkin datangnya hukuman Allah Subhanahu Wa Taala ini dalam keadaan yang mengejutkan mereka sehingga mereka tidak bersedia langsung terhadap apa yang mereka kumpulkan di atas muka bumi ini, tidak bersedia untuk membuat apa-apa wasiat pun tak sempat, dan juga tidak dapat untuk kembali kepada keluarga mereka untuk mati, untuk kehancuran ini. Di hari akhir manusia dia ingin kembali kepada keluarga dia, tapi Allah SWT menjelaskan tiba-tibanya azab Allah SWT ini sehingga mereka tidak sempat untuk melakukan perkara ini. Okay, InsyaAllah hari ini kita akan sambung lagi dalam blok yang keempat dan seterusnya. Allah SWT setelah diberi gambaran tentang hari pembalasan, tentang azab pembalasan daripada Allah SWT yang mungkin datang pada bila-bila masa kepada manusia ini, seperti mana ancaman Allah kepada mereka yang ingkar bahawa Allah SWT tidak memerlukan persediaan yang panjang, ataupun tidak mesti Allah SWT memberi amaran bahawa nanti akan datang azab ini kepada kamu. Azab ini boleh datang ketika mana manusia lalai, manusia sedang berbalah, ataupun manusia sedang bersuka-suka, tanpa ada apa-apa warning awal ataupun amaran awal, akan datang tiba-tiba azab Allah SWT. Begitu juga lah Allah SWT boleh mendatangkan hari pembalasan tanpa apa-apa amaran. Dengan satu tiupan manusia semua akan dibangkitkan kembali dan mereka tidak akan dapat melepaskan diri daripada mahkamah Allah SWT. Jika dengan ancaman ini mereka masih sombong meminta datangnya ancaman azab Allah SWT ini, maka seharusnya mereka mengetahui bahawa tidak sukar bagi Allah SWT menghukum mereka dengan azab. Sedangkan penangguhan daripada Allah SWT terhadap azab ini hanyalah merupakan rahmatnya, walaupun mereka sebenarnya melampaui batas. Ini yang dikatakan di dalam blog ni. A'udzubillah minasyaitanirrajim. Kita baca sikit.
ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون. Dan ditiupkanlah sangkakala. Wa nufikha fis sur fa idahum minal ajdathi ila rabbihim yansilun. Maka tiba-tiba mereka keluar daripada kubur mereka, bangkit dan mereka dengan segera menuju kepada Tuhan mereka, berlumba-lumba untuk menuju kepada Tuhan mereka. Mereka berkata, qalu ya wailana, aluhai celakalah kami, man ba'athana min marqadina, siapakah yang membangkitkan kami daripada tempat tidur kami ini. Hadza ma wa'ada ar-rahman wa sadaqal mursalun. Allah Subhanahu wa taala menjelaskan kepada mereka, inilah yang dijanjikan Tuhan yang Maha Pemurah, dan benarlah rasul-rasul Allah Subhanahu wa taala ini. In kanat illa sayhatan wahidatan fa idahum jami'un ladaina muhdarun. Tidak adalah teriakan itu selain sekali saja teriakan, tiba-tiba mereka semua dikumpulkan kepada kami. Sekali saja teriakannya, semua mereka akan dikumpulkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan pada hari itu seseorang tidak akan dirugikan sedikit pun. Fal yawma la tudlamu nafsun syai'a wa la tujzauna illa ma kuntum ta'malun. Dan kamu tidak dibalas kecuali dengan apa yang telah kamu kerjakan. Jadi insya-Allah rasanya ayat-ayat ini kita telah jumpa juga sebelum ini, yang menceritakan tentang dalam surah-surah yang sebelum ini, yang lebih kurang menceritakan tentang keadaan ini, hari di mana ditiup sangkakala ni. Mungkin kita tak perlu melihat dengan panjang tentang perkara ni. Kita nak lalui ayat ni secara untuk mudah kita faham, kan. Sebagaimana Allah Subhanahu Wa Taala menjelaskan, tidak sukarnya Allah untuk menghancurkan mereka di dunia ini jika Dia mahu, dengan satu teriakan juga, seperti mana ini lebih kurang maksud dia dengan Allah SWT sebut tentang idza qada amran, bila dia Allah nak sesuatu, maka dia kata yaqul kun fayakun, kan. Maka dia akan kata kun, jadilah, fayakun. Gambaran ini pun juga sama dengan gambaran ketika mana Allah SWT nak mengazab manusia ini. Cuma cukup dengan Allah SWT menggunakan satu bunyi, satu teriakan saja, kan? Maka akan keluarlah dengan segera manusia ni daripada kuburnya menuju kepada Tuhan mereka, kan? Ayat ini diketengahkan untuk menjelaskan bahawa sangat mudah bagi Allah Subhanahu Wa Taala, tidak memerlukan persediaan langsung untuk Dia melaksanakan dengan tiba-tiba, kan? Sebab ancamannya kepada mereka adalah azab ini boleh datang dengan tiba-tiba, kan? Boleh tak? Ini yang Allah Subhanahu Wa Taala jelaskan, hari pembalasan, pada hari pembalasan itu, hari kehancuran alam seluruhnya boleh berlaku dengan tiba-tiba juga, kan? Dan begitu juga kebangkitan kamu daripada kubur ini
bersegera, masing-masing akan bersegera dengan laju untuk menuju kepada Tuhan mereka, Rabbuhum. Jadi nak menjelaskan bahawa semua ini tidak sukar bagi Allah SWT untuk mengazab kamu secara tiba-tiba. Jadi dia tidak memerlukan persediaan langsung untuk dilaksanakan dengan tiba-tiba kan. Gambaran kedahsyatan hari kehancuran ini dijelaskan dengan penyataan bahawa dengan satu teriakan saja manusia pun berkejaran bangun dari kubur menuju kepada Allah untuk pembicaraan di hadapan mahkamah Allah Subhanahu Wa Taala. Ini adalah keadaan yang mengerikan yang akan menimpa manusia pada hari ditiup sangkakala. Dan ini sangkakala yang kedua. Sangkakala yang kedua yang menghidupkan kembali manusia. Sangkakala yang pertama menghapuskan seluruh alam ini. Sangkakala yang kedua menghidupkan balik manusia daripada kuburnya. Dan perkara pertama yang mereka akan lakukan adalah bangkit-bangkit terus. Mereka akan menuju kepada Tuhan mereka. Berlari-lari kan. Qalu ya wailana man ba'athana min marqadina hadha ma wa'ada ar-rahman wa sadaqa al-mursalun. Mereka berkata, ya wailana, alangkah malangnya kami, celakanya kami. Man ba'athana min marqadina hadha, siapakah yang membangkitkan kami daripada tempat tidur kami ini, itu kubur ni. Hadha ma wa'ada ar-rahman wa sadaqa al-mursalun. Jawapan kepada ini adalah inilah yang dijanjikan Tuhan yang Maha Pemurah dan benarlah Rasul-Rasul Allah Subhanahu Wa Taala ini. Jadi mereka ini bangkit-bangkit dalam keadaan yang terkejut kan. Aduhai, malanglah kami kan, celakalah kami. Siapakah yang membangkitkan kami daripada tempat tidur kami ini, kubur ini kan. Jadi jawapannya tidak lain apa yang mereka dustakan di dunia dulu, yang mereka olok-olokkan kan, sekarang telah berada di hadapan mereka kan. Pada akhirnya benar dan terbuktilah apa yang telah dijanjikan oleh Allah melalui para rasulnya. Azab yang dijanjikan itu kini berada di hadapan mata mereka dan mereka tidak dapat melarikan diri daripadanya lagi kan. Yang boleh keluar daripada mulut mereka hanyalah ungkapan penyesalan kan. Dan mereka akhirnya diingatkan kembali apa yang berlaku di dunia dulu kan, ketika mana mereka datang peringatan kepada mereka dan dijelaskan janji Allah SWT kepada mereka akan pasti mengadakan apa yang diancam ini. Mereka tidak memberi perhatian kan, tidak mengambil langkah mengingatkan mereka kan, dan mereka tidak menghiraukan peringatan ini. Akhirnya Allah SWT seperti disebut di sini Ar-Rahman, hadza ma wa'ada ar-Rahmanu wa sadaqa al-mursalun. Inilah yang dijanjikan oleh, ataupun inilah yang diberi amaran yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala yang Maha Pemurah. Kenapa disebut yang Maha Pemurah kat situ? Kerana Allah Subhanahu Wa Taala dengan sifat Ar-Rahmannya memberi ingat kepada manusia dulu akan datang azab ini, pasti akan datang azab ini, maka bersedialah diri kamu kan, pasti akan datang azab ini, bersedialah kan. Kenapa Tuhan kan, yang Maha Tinggi, yang menguasai seluruh alam ini masihlah nak bagi peringatan kepada seorang manusia saja kan? Setiap seorang diberi peringatan kan? Kenapa Allah mengambil berat untuk memberi peringatan lagi kan? Sedangkan dia adalah Rabbul Alamin. Kalau dia tak bagi peringatan pun kepada manusia, cukup bagi dia kan? Allah SWT tidak memerlukan mana-mana makhluk kan? Tapi peringatan ini diberi kerana sifat
kasih sayang dan rahmat Allah SWT supaya manusia cepat-cepat mengambil langkah untuk menyelamatkan diri dia, kan? Jadi sebab itu dia kata hadza ma wa'adar rahman wa sadaqal mursalun. Atas sifat rahman Allah SWT inilah Allah memberi peringatan kepada manusia, dia memberi penangguhan supaya manusia memperbaiki dirinya, kan? Tapi akhirnya terlepaslah peluang mereka yang engkar, kan? Hari demi hari, masa demi masa berlalu, mereka tidak juga mengambil jalan untuk kembali kepada Tuhan di atas muka bumi ini, kan? Jadi akhirnya penangguhan itu pun berakhir dan mereka ditimpa azab daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan terbuktilah sehingga apabila mereka melihat, kan, dengan ainul yaqin, dengan pandangan mata yang yakin, barulah mereka sedarkan diri mereka bahawa mereka sedang sebenarnya berhadapan dengan apa yang benar-benar dijanjikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. In kanat illa sayhatan wahidatan fa idahum jami'un ladaina muhdarun. Dan adalah teriakan itu selain sekali teriakan saja, maka tiba-tiba mereka semua dikumpulkan kepada kami. In kanat illa sayhatan. Ini disebut juga di dalam ayat sebelum ini, perkataan sayhah ni, kan. Satu teriakan sudah cukup untuk tanpa memerlukan kepala tentera khas ataupun alat besar, letupan besar dan sebagainya. Allah SWT boleh melaksanakan dia dengan mudah, kan? Bila-bila masa saja dan dalam keadaan terkejut, kan? Ini adalah sebab itu ditekankan, kan, dengan sekali teriakan saja, kan, untuk menjelaskan, kan, memang manusia, kan, akan dihancurkan ataupun diazab, dihukum dalam keadaan mereka tidak diberi amaran lagi, kan, bila Allah nak menghancurkan dia. Jadi mereka ini akhirnya Allah SWT jelaskan, bangun daripada kubur dalam keadaan yang sebenarnya, kan, dihina, kan, dalam keadaan terhina, kan, kepada orang yang tidak beriman kepada Allah SWT, kan. Falyawma la tudlamu nafsun syai'a wala tujzauna illa ma kuntum ta'malun. Pada hari itu seseorang tidak akan dirugikan sedikit pun dan kamu tidak dibalasi kecuali dengan apa yang telah kamu kerjakan. Jadi mereka bangun, kan, menuju kepada Allah jami'an, kesemuanya sekali. Jami'an, tidak ada seorang pun yang akan terlepas, kan, daripada instrumen mahkamah Allah Subhanahu Wa Taala ini, kan. Dan mereka semuanya akan muhdharun, dikumpulkan, kan, di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala. Ini untuk menggambarkan kehinaan besar yang mereka akan alami, kan. Orang yang sombong ini, kan, di kalangan yang dulunya di dunia menjadi ketua, kan, mereka ini dan juga yang mengikut mereka sekali, kan. Kehinaan ke atas mereka akan bertambah lagi dengan mereka digiring ke neraka beramai-ramai. Segala orang yang sombong dan dari kalangan orang-orang kaya, penguasa-penguasa yang zalim, raja-raja maupun kalangan ahli masyarakat umum yang mengambil keputusan untuk mengikut mereka ini dengan membelakangkan panggilan dan ajakan Rasul, akan dihina oleh Allah SWT dalam keadaan, sebab itu disebut sini jami'an, itu semua sekali yang akan menyertai, kan. Muhdharun pula adalah menggambarkan kehinaan yang besar dengan orang-orang yang sombong ini, kan. Kemudian Allah SWT menjelaskan falyawma la tudlamu nafsun syai'a wa la tujzauna illa ma kuntum ta'malun. Maka pada hari itu seseorang tidak akan dirugikan sedikit pun dan kamu tidak dibalasi kecuali dengan apa yang telah kamu kerjakan. Perhatikan semua bentuk peringatan ataupun hujah-hujah ini disampaikan dalam bentuk
kepada ganti nama diri pertama, kan, kamu, kan. Maka pada hari itu seorang tidak akan dirugikan sedikit pun dan kamu tidak dibalasi, kan. Wala tujzauta, kan, menunjukkan kamu tidak akan dibalasi. Nanti selepas ini kita akan baca blog selepas ini, tiba-tiba Allah SWT akan switch, kan. Dia akan gunakan ganti nama diri yang ketiga, kan. Kenapa digunakan ganti nama diri kedua ini? Untuk menarik perhatian yang mereka ini, bahawa benar-benar Allah sedang bercakap dengan mereka, kan, tentang ancaman azab yang benar-benar menakutkan yang akan berlaku ini, kan. Jadi ini disebut, kan, kamu tidak dibalasi, kan. Falyawma la tudlamu nafsun syai'a wa la tujzauna illa ma kuntum ta'malun. Kamu semua tidak dirugikan dan kamu tidak dibalasi kecuali dengan apa yang telah kamu kerjakan. Pada hari pembalasan ini semua manusia akan menemui pembalasan yang seadil-adilnya dan tak akan ada yang tersilap ataupun sengaja, kan, dihukum walaupun tidak terbukti dia bersalah, kan. Seperti mana yang mungkin berlaku di muka bumi ini. Di dunia mungkin boleh berlaku ada kesilapan, ada orang yang menghukum manusia lain tanpa sebab yang kuat, kan, dan sebagainya. Jadi pada hari itu, kan, semua manusia ini akan dihadapkan di mahkamah Allah SWT dalam keadaan mereka sedikit pun tidak dirugikan. Yang akan mendapat ganjaran, maka dia dapat ganjaran yang seperti mana dijanjikan, kan. Yang akan mendapat azab, maka dia juga tidak dirugikan kerana setiap hukuman yang akan datang pada mereka ni pasti datang dengan bukti, kan. Bukti yang kan, bukti dan saksi sekali, kan. Jadi segala bukti yang akan dikeluarkan daripada perut bumi ini, kan, kita baca dulu, idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha, kan. Pada hari itu, yauma idzin tuhadditsu akhbarahum, kan, akan memberitahu kepada mereka semua daripada anggota-anggota tubuh manusia dan sebagainya, akan bercakap kepada mereka. Begitu juga semua perkara yang dalam bumi ini, bumi akan keluarkan, dia akan membuktikan, menjadi bukti tentang apa yang mereka buat di atas muka bumi dulu, kan. Semua bentuk bukti-bukti dan semua saksi juga akan dikumpulkan oleh Allah SWT. Disokong dengan saksi-saksi yang tidak mungkin dapat berbohong lagi dari anggota-anggota badan manusia. Malaikat-malaikat juga akan menjadi saksi dan segala yang dapat menjadi saksi dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala. So semua, kan, seolah-olah kalau kita bayangkan di mahkamah dunia ini, segala bukti yang ada terhadap kes ini dikumpulkan semua sekali, satu pun tidak dilepaskan, kan. Begitu juga saksi-saksi yang terlibat juga akan dipanggil semua sekali untuk memberi kesaksian. Malah saksi yang Allah SWT pilih ini adalah jauh lebih menakutkan lagi, iaitu anggota tubuh badan dia sendiri yang berada di tubuh badan dia, tangan, kaki dan sebagainya, yang akan menjadi saksi, kan, dengan izin Allah SWT. Jadi ini adalah peristiwa besar yang akan berlaku, kan, pada hari itu, kan. Kemudian, kan, diceritakan, seterusnya kita akan baca kisah tentang para penghuni syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Apakah yang akan didapat oleh mereka, kan, setelah Allah SWT menceritakan tentang ancaman yang akan diterima oleh ini pusingan awal, belum lagi cerita tentang apa yang akan mereka dapat di dalam neraka nanti. Itu akan datang di hujung blok ni nanti, kan.
Sebab pada hari kan, Allah sebut fal yauma la tudlamu nafsun syai'an wa la tujzauna illa ma kuntum ta'malun. Pada hari ini disebut fal yaum la tudlamu nafsun syai'a. Pada hari ini seseorang tidak akan dirugikan sedikit pun. Digunakan perkataan hari ini seolah-olah telah berlaku hari pembalasan ini. Manusia akan masuk dalam mahkamah Allah Subhanahu Wa Taala. Dan kamu semua tidak akan dibalasi kecuali dengan apa yang telah kamu kerjakan. Jadi ini insya-Allah kita tidur di sini tentang besok insya-Allah kita akan tengok tentang Allah Subhanahu Wa Taala menceritakan, dimulakan dengan nikmat yang akan didapati oleh orang yang masuk ke dalam syurga ini, dan selepas itu azab yang akan didapati oleh mereka yang masuk dalam neraka kan. Kalau kita faham, kita baca kan, sekarang ni sebenarnya kita, orang ni, manusia ni semua diceritakan baru bangkit daripada kubur dan menuju kepada Allah SWT. Itu saja yang sedang berlaku di dalam ayat yang kita baca. Belum lagi selepas hukuman diberikan kepada mereka. Itu besok kita akan insya-Allah tengok di dalam ayat yang seterusnya kan. InsyaAllah saya sudahi dulu dengan wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanallah wa bihamdihi.